Assalamualaikum dan salam Sarawak aku sayang. Buletin UKAS edisi petang 28 September 2020 bersama saya, Lia Amira Anorigos. Tumpuan berita, potensi industri halal semakin meningkat dan merupakan industri yang penting serta relevan di Sarawak. Bagaimanapun, menurut Timbalan Ketua Menteri Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, proses-proses mendapatkan sijil halal ini perlu dipermudahkan tanpa menidakkan syarat-syarat yang perlu dipatuhi. Saya harap proses-proses ini akan dapat dipermudahkan tanpa kita berkompromi dengan syarat-syarat. Ini penting kerana mereka perlu tahu dari segi proses. Bukan sahaja kita, orang-orang tempatan, pengusaha-pengusaha tempatan ataupun pengusaha-pengusaha kita di seluruh negeri Sarawak, di Malaysia ini, malahan di kalangan pelabur-pelabur. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam program kursus BES Mesti Halal di Gelanggang Taman Awam Lawas pada Ahad. Dato' Amar Awang Tengah juga menjelaskan pasaran produk Sarawak boleh diperluaskan dengan menggunakan teknologi digital. Macam Lawas ini, pasarannya terhad. Tetapi kita dapat melangkah ke depan dan melihat potensi-potensi yang lebih besar dalam pasaran di luar kita. Itu yang penting. Dan sekarang ini mudah. Sekarang ini mudah, bukan macam dulu. Bukan macam tahun-tahun 60-an, 70-an, 80-an. Sekarang ini yang amat berhormat Ketua Menteri menekankan kepada digital economy. Jadi untuk kita nak membekal to produce pun, kita boleh tingkatkan productivity kita dengan menggunakan teknologi yang baru. Laporan seterusnya. Usaha Kerajaan Negeri menerusi Kementerian Pendidikan Sains dan Penyelidikan Teknologi Sarawak untuk menggabungkan sekolah kurang murid tetap diteruskan. Menterinya Datuk Seri Michael Manyin Jawong berkata beliau berharap gabungan sekolah di kawasan Tebeduk yang dinamakan Sekolah Kebangsaan SK Kujang Mawang akan direalisasikan. Jelasnya tanpa sokongan padu daripada semua pihak, cadangan pembinaan sekolah yang akan dilengkapi dengan kemudahan moden dan berasrama penuh tersebut mungkin tidak dapat direalisasikan. Beliau berkata demikian semasa penangguhan Forum Pendidikan Bersama Masyarakat di Dewan Masyarakat Tebeduk. Datuk Seri Michael Manyin menambah jika gagal merealisasikan gabungan sekolah kurang murid itu, peruntukan sebanyak RM25 juta mungkin akan ditarik balik. Berikut pula, peserta yang menjalankan perniagaan hasil pertanian dan kraftangan digalakkan untuk mendaftar perniagaan dan mendapatkan lesen perniagaan walaupun dijalankan secara kecil-kecilan. Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Undang-Undang dan Adat Bumiputera Sarawak, Datuk John Sikitayai berkata, dengan adanya lesen perniagaan ini memudahkan peniaga memohon dan mendapatkan bantuan atau pinjaman daripada Kerajaan Sarawak dan Kerajaan Persekutuan. Jadi, beri secara edisi di sini misalnya RM5,000 untuk ianya dikena kita beli alat-alat yang dikena kita. Kami contoh, ti bisnes gagak kek. Ti bisnes gagak kek, untuk kita kena guling ke semua, untuk kita kena buat baking ke semua. Untuk RM5,000. Berucap dalam kursus Asas Keusahawanan Anjuran Institut Keusahawanan Negara dan Persatuan Dayak Tatau di Bintulu, beliau menambah setiap peserta perlu mengaplikasikan penggunaan teknologi digital dalam perniagaan mereka. Beralih ke laporan di Limbang, Menteri Muda Pemodenan Pertanian Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail berkata, Kerajaan Sarawak telah bersetuju mengambil alih pelaksanaan projek pembinaan lebuh raya pesisir utara daripada Limbang ke Lawas melalui negara Brunei Darussalam iaitu Temburong. Projek ini dijangka akan dimulakan pada tahun hadapan dalam tempoh 48 bulan. 4 tahun. Jadi ini satu projek yang begitu besar yang dinanti-nantikan oleh kita di Limbang dan juga di Lawas untuk menambah baik sistem perhubungan kita selain daripada perhubungan udara dan juga perhubungan laut.
Beliau berkata demikian semasa ditemui media selepas merasmikan Agriculture Community Outreach Program Agrikop bagi Dun Bukit Kota Siri Ketiga di Dewan Kampung Tambahan Limbang. Dengan adanya lebuh raya itu nanti, bahagian Limbang tidak akan ketinggalan dari aspek perhubungan sekaligus membuka peluang ekonomi di Limbang dan Lawas. Selanjutnya, pelbagai aktiviti disediakan bagi memeriahkan jelajah sambutan Hari Wanita Dun Semop yang berlangsung selama 3 hari dan berakhir pada Ahad. Jelajah kali ini lebih bermakna apabila turut disertai isteri kepada Adun Semop merangkap Menteri Muda Hal Ehwal Kopra dan Unit Komunikasi Awam Sarawak Abdullah Saidol, Nora Ashikin Ibrahim. Selain menghargai dan mengiktiraf sumbangan wanita di Dun Semop, jelajah itu juga bertujuan mewujudkan kesedaran pentingnya menjaga kesihatan. Sekian Buletin Lekas edisi petang bersama saya Lia Amira dan kru penerbitan. Ikuti berita selanjutnya dalam edisi malam. Dapatkan berita-berita terkini Sarawak setiap hari di Facebook, Instagram, Twitter dan aplikasi Telegram Buletin Lekas serta Ukas Channel di YouTube. Salam Ukas.